Assalamualaikum. Hari ni dapat daripada Tashfiq Kitchen nasi maklouba. So dia ada dia punya ni. I don't know what it is called lah macam salsa buah Then dia punya sos. Ayam dia tu sebesar gini. Nasi. Naomi sana. Naomi! Oh, I try to make this one. Dia kat sini. Very nice nasi dia. The sauce tu sedap. Maybe the pepper lah Dia punya ayam tu well grilled. And bila pull, it's easily pulled. And jangan lupa ni, ni mesti nak ingat. Ada bawang, ada timun, ada tomato. Ada ni buah zaitun. Actually, you makan nasi ni je Dengan kuah tu, dah cukup tau. It's very flavorful. Dia punya ayam ni, well marinated tau. Dia isi tu, so lembut. Dalam ni tak kering, juicy. Dan dalam nasinya ni ada carrot, ada kentang. Sedap tambah. Yeah, thank you, Tashfiq Kitchen. Sedap.